Mohon perhatian, majlis akan dimulakan sebentar sahaja lagi. Sila pastikan semua mikrofon telah disenyapkan. Bagi menghormati majlis hari ini, hadirin diingatkan untuk berada dalam keadaan tenang sepanjang majlis ini berlangsung. Para hadirin yang dihormati sekalian, program pada hari ini disiarkan secara langsung melalui platform Webex dan para hadirin juga boleh mengikuti kami secara langsung di Facebook Official UMT. Indah sungguh si awan petang berarak di celah pepohon ara. Pemanis kalam, selamat datang. Awal bismillah, pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia, Profesor Datuk Dr. Mazlan Abdul Ghaffar, Knight Chancellor University Malaysia Terengganu, UMT. Yang berbahagia, Profesor Teknologis Dr. Muhammad Zamri Ibrahim, Timbalan Knight Chancellor Akademik dan Antarabangsa, UMT. Yang berbahagia, Profesor Datuk Dr. Noraini Haji Idris, Presiden Persatuan STEM Kebangsaan, merangkap Profesor Akjung Pusat Asasi STEM, UMT. Yang berusaha, Profesor Madia Dr. Laili Haji Cik Ros, Pengarah Pusat Asasi STEM, UMT. Pegawai-pegawai utama dan kanan UMT, guru-guru, kaunselor-kaunselor dan ibu bapa, barisan pensyarah, para pelajar serta warga UMT yang berada di dalam talian juga secara fizikal. Selamat datang ke majlis penutup Road to UMT 2022. Terlebih dahulu, setinggi-tinggi kesyukuran dipanjatkan kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnianya dapat lagi kita berhimpun secara maya untuk bersama-sama menjayakan majlis penutup Road to UMT 2022. Untuk makluman semua, Road to UMT 2022 merupakan program julung kali diadakan dan program ini merupakan kerjasama di antara Pusat Asasi STEM, PASTEM dan juga Pusat Pembangunan dan Pengurusan Akademik PPPA UMT. Road to UMT ini telah berjalan selama 2 hari dan telah membawakan pensyarah dalam bidang kepakaran masing-masing untuk memperkenalkan program-program di peringkat asasi, diploma dan sarjana muda yang terdapat di UMT. Terdapat pelbagai perkongsian yang telah dijalankan dan saya percaya bakal pelajar di luar sana akan lebih percaya untuk masuk ke UMT kelak. Hadirin sekalian, majlis kita akan diteruskan dengan ucapan aluan yang akan disampaikan oleh Yang Berusaha Profesor Madia Dr. Laili Haji Cik Ros, Pengarah Pusat Asasi STEM, merangkap pengerusi Road to UMT 2022. Dipersilakan. Terima kasih Saudari Farah, salah seorang pensyarah di Pusat Asasi STEM. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Mazlan Abdul Ghaffar, Naib Chancellor Universiti Malaysia Terengganu. Yang berbahagia Profesor TS Dr. Muhammad Zamri Ibrahim, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa Universiti Malaysia Terengganu. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Noraini Idris, Profesor Ejang Universiti Malaysia Terengganu, juga merangkap Presiden Persatuan STEM Kebangsaan, pegawai-pegawai utama Universiti Malaysia Terengganu, pegawai-pegawai kanan, guru-guru, kaunselor-kaunselor, ibu bapa, anak-anak calon SPM 2021 yang berada di dalam talian Webex, barisan pensyarah, para pelajar serta warga UMT yang berada di dalam talian dan juga berada secara fizikal. Alhamdulillah sehingga hari ini, bermulanya semalam 28 hari bulan Mac 2022 sehingga hari ini 29 Mac 2022, 2 hari program Road to UMT 2022 sudah dijalankan dengan jayanya. Bermula dengan
sesi perasmian oleh yang berbahagia Datuk Naib Chancellor Universiti Malaysia Terengganu, diikuti dengan satu taklimat penerangan mengenai Jom Masuk UMT yang disampaikan oleh TS Wan Manan bin Wan Abdullah, Timbalan Pendaftar Pengurusan Akademik Universiti Malaysia Terengganu, dan kemudian diikuti dengan satu forum yang hangat semalam yang telah mengupas isu-isu berkaitan dengan permohonan UPU online yang telah dihadiri oleh panel yang hebat, iaitu yang berbahagia Profesor Datuk Norton Noraini Idris, Profesor Adjunct Universiti Malaysia Terengganu, dan juga Encik Wahid Nordin, Pengarah Bahagian Kemasukan Pelajar IPTA Jabatan Pendidikan Tinggi Kementerian Pengajian Tinggi, dan diikuti dengan sesi-sesi penerangan daripada warga UMT yang terdiri daripada warga fakulti, dimulakan dengan Fakulti Kejuruteraan, Teknologi Kejuruteraan Kelautan dan Informatik, kemudian Fakulti Sains Sekitaran Marin, dan kemudian kita juga membawa perkongsian daripada penyelidik dalam bidang belangkas, ya, salah satu bidang tujahan di UMT. Okey, satu-satu penyelidikan yang dijalankan di UMT. Kemudian pada hari ini program disambung dengan perkongsian penyelidikan kuda laut. Ya, jadi anak-anak telah diberikan penerangan tentang penyelidik kuda laut yang dijalankan oleh Universiti Malaysia Terengganu, Fakulti Pengajian Maritim, kemudian Fakulti Perikanan dan Sains Makanan, dan terakhir dengan Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Pembangunan Sosial. Okey, dan akhiri dengan program ASA Sistem, dan kemudian kita ada satu lagi perkongsian mengenai penyu, ya, see through penyu. Jadi apa yang telah saya bacakan list-list ataupun senarai pembentang ataupun perkongsian yang dijalankan itu adalah sebenarnya yang ingin kita sampaikan kepada calon-calon, okey, yang di luar sana, calon-calon SPM yang sedang, okey, saya percaya sudah pun sampai ke garisan akhir peperiksaan SPM mereka, dan mereka kini mungkin lebih fokus untuk mengisi borang UPU online. Jadi seperti yang telah dimaklumkan dan juga mungkin telah pun diketahui oleh semua bahawa UPU online, sistem UPU online telah dibuka bermula 4 Februari yang lalu dan akan ditutup 2 hari lagi pada 31 Mac jam 5 petang. Jadi diharapkan apa yang telah diberikan penerangan oleh semua wakil-wakil daripada fakulti, wakil-wakil daripada penyelidik akan dapat memberikan pandangan, okay, kepada calon-calon dan seterusnya meletakkan program-program di Universiti Malaysia Terengganu sebagai pilihan pertama mereka di dalam UPU online. Okay. Jadi di kesempatan yang ada ini, saya mewakili seluruh warga Pusat Asas Sistem juga daripada Pusat Pembangunan Akademik yang telah berjaya bersama kami sebagai sebagai pengerusi program ini. Okay, jadi kita ucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh warga yang telah bertungkus lumus, okay, terutamanya kepada para jawatankuasa yang diketuai oleh Puan Nurul Shahida selaku pengarah program Road to UMT 2022 bersama dengan tim jawatankuasa yang pada saya perlu diberikan satu pujian di mana mereka sudah bekerja untuk memastikan program ini dapat dijalankan dengan baiknya. Dan terima kasih juga diucapkan kepada seluruh warga penyelidik dan juga seluruh pensyarah daripada warga fakulti yang telah bersama-sama. Dan tidak lupa juga kita ucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh warga kerja yang berada di dalam studio pada hari ini dan juga semalam, kerana tanpa mereka program secara virtual ini tidak dapat dijalankan. Jadi saya akhiri, okay, ucapan aluan saya sebagai penutup pada hari ini sebelum kita ada ucapan penutup daripada jemputan yang didatangkan khas daripada Kuala Lumpur. Pantun daripada saya, tuai padi antara nampak, esok jangan rindu-rinduan. Intailah UPU online sementara nampak, esok jangan menyesal tangisan. Jadi pantun ini saya tujukan khas kepada calon-calon SPM 2021. Kita minta supaya mereka terus
buka UPU online dan pastikan anda mengisi borang. Dan kepada semua, kalau ada sumur di ladang, boleh hamba menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, di episod lain kita berjumpa lagi. Jadi saya mewakili seluruh warga kerja Road to UMT 2022 mengucapkan ribuan terima kasih. Semoga kita dapat memberikan manfaat di atas program ini dan hingga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Profesor Madya Dr. Laili Haji Cik Ros di atas ucapan sebentar tadi. Majlis kita akan diteruskan dengan ucapan majlis penutup yang akan disampaikan oleh Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Noraini Haji Idris, Presiden Persatuan STEM Kebangsaan, merangkap Profesor Adjung Pusat Asasi STEM UMT. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Mazlan Abdul Ghaffar, Naib Chancellor Universiti Malaysia Terengganu. Yang Berbahagia Profesor Dr. Muhammad Zamri Ibrahim, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa Universiti Malaysia Terengganu. Yang Berusaha Profesor Maria Dr. Laili Cik Ros, Pengarah Pusat Asasi STEM Universiti Malaysia Terengganu. Pegawai-pegawai utama UMT, pegawai-pegawai kanan UMT, guru-guru, kaunselor-kaunselor, ibu bapa dan pelajar-pelajar semua. Barisan pensyarah serta warga UMT yang berada di dalam talian juga secara fizikal. Alhamdulillah kita telah bersama dari semalam 29 hinggalah hari ini. Semalam 28 hinggalah hari ini 29 Mac 2020 untuk menjayakan Road to UMT 2022. Terlebih dahulu tahniah dan tepukan yang gemuruh kepada pengarah PASTEM dan juga pasukan beliau yang telah bertungkus lumus untuk mengadakan majlis ini. Dan alhamdulillah berbagai isu-isu dan peluang-peluang untuk memasuki program-program dari pusat asasi STEM sehinggalah ke fakulti-fakulti. Semenjak semalam hinggalah hari ini, semua pihak-pihak fakulti telah memberikan keistimewaan fakulti-fakulti masing-masing. Jadi, sesiapa yang tidak dapat mengikuti peluang untuk mengetahui, boleh melayari kepada YouTube yang dianjurkan oleh UMT supaya mengetahui bagaimana nak memasuki ke Universiti Malaysia Terengganu. Seperti yang kita ketahui, Universiti Malaysia Terengganu ini terkenal dengan pengajian maritim. Apa dia maritim? Rujuk kepada YouTube yang kita akan dah terangkan dan juga cerita. Dan satu lagi yang terkenal, UMT terkenal dengan perikanan dan juga sains makanan. Seterusnya dengan teknologi kejuruteraan kelautan dan informatik. Seterusnya sains sekitaran marine serta disokong juga dengan satu lagi fakulti dan yang konsep yang sangat penting iaitu perniagaan ekonomi dan pembangunan sosial. Jadi sekarang negara kita Malaysia memang kaya dengan semua berkaitan dengan perikatan sains makanan. Ini sangat diperlukan. Jadi semua pelajar-pelajar yang hendak melanjutkan pelajaran memang sesuai untuk memilih jurusan ini sebab dia sangat diperlukan bukan sahaja di negara kita, begitu juga seterusnya di dalam dunia ini. Dan untuk memasuki
kepada fakulti-fakulti termasuklah pusat asasi sains, teknologi, engineering dan mathematics ini, semuanya ada tercatat dan kita juga telah pamerkan di dalam laman web UMT. Jadi jangan tunggu lama-lama, isi borang cepat-cepat. Dan semalam di dalam forum juga kepada pelajar-pelajar yang lepasan SPM ataupun yang akan menduduki SPM pada April, mesti mengisi borang UPU online selewat-lewatnya 31 Mac pukul 5 petang. Sebab ini adalah fasa yang untuk kemasukan kepada IPTA. Ya? Jadi jangan lalai masuk ke dalam sistem UPU online. Jadi alhamdulillah, menurut data yang telah memasuki untuk meneroka ke pusat asas sistem dan juga fakulti UMT, kita lihat tadi data telah hampir kepada 10,000. Jadi kita ucapkan tahniah sekali lagi kepada penganjur. Nampaknya pelajar-pelajar dan pelayar-pelayar, sama ada ibu bapa ataupun guru kaunselor, telah giat aktif untuk mengikuti Road to UMT 2022 ini dengan berkesan. Dan semoga harapan kita untuk menyemarakkan lagi Universiti Malaysia Terengganu ini. Dan pagi tadi, alhamdulillah, saya juga telah dibawa untuk menaiki RV Discovery kapal UMT. Ini satu lagi keistimewaan. Selain daripada dapat belajar di Universiti Malaysia Terengganu, kita juga di UMT ada kapal untuk kita mempelajari bahan-bahan yang ada di dalam laut dan juga di persekitaran laut, seperti kursus-kursus yang telah saya sebutkan tadi, supaya kita menghasilkan pelajar-pelajar yang cemerlang di dalam bidang-bidang maritim, perikanan, sains makanan, sains dan sekitaran marin dan sebagainya, supaya kita dapat membantu negara kita dengan pelbagai inovasi dan juga meningkatkan ekonomi negara kita. Jadi, tahniah sekali lagi kepada Profesor Maria Dr. Laili selaku pengerusi untuk menganjurkan Road to UMT serta semua staff-staff dan juga rakan-rakan daripada studio ini yang tak tidur malam untuk menjayakan program ini. So, tahniah. Alhamdulillah, tagline pilih UMT number satu choice untuk register dalam UPU online. Sekian, wabillahi taufik hidayah. Assalamualaikum. Dan dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, saya dengan resminya menutup majlis dan acara Road to UMT 2022. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Profesor Datuk Dr. Noraini Haji Idris di atas ucapan sebentar tadi. Sebelum kita melabuhkan tirai, warga kerja Road to UMT 2022 telah menyediakan sedikit video montaj untuk merumuskan segala aktiviti yang telah dijalankan sepanjang dua hari ini. Dipersilakan. Sebelum mengakhiri ucapan ini, saya sekali lagi mengucapkan penghargaan kepada semua jawatankuasa yang telah menjayakan program ini dan kepada semua pihak yang berkesempatan untuk bersama-sama menjayakan majlis pada hari ini yang diadakan secara maya. Persilakan Yang Berbahagia Profesor Dato' Dr. Mazlan Abdul Ghaffar, Naib Chancellor Universiti Malaysia Terengganu, bagi menyampaikan amanat dan ucapan pembukaan bagi program. Dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim,
saya merasmikan program Road to UMT 2022 ini. Semoga Allah Ta'ala memberkati usaha ini dengan limpahan rahmatnya, perlindungan dan kejayaan daripadanya juga untuk kita semua. Amin. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika saya boleh bawa dalam program ini. So, nak tarik pelajar-pelajar kat luar sana, first of all, jangan takut, yakin pada diri and semua. Konsep guru-guru ataupun boleh boleh aturkan program dengan UMT jemput saya, jemput Cik Zul ke, jemput mana-mana ketua program untuk kita bagi taklimat secara khusus kepada sekolah tersebut. Right, boleh je kontak saya untuk jemput, untuk kita bagi top untuk pemilihan dan sebagainya. Namun, kalau ke hari ini kita dapat lihat trend, trend kita akan lihat pilihan utama dulu. Katakan nak masuk UMT, pastikan UMT merupakan pilihan utama dalam list 12 kursus yang kita nak. Right, 12 kursus yang kita nak tadi, mestilah pilihan utama. Right, kadang-kadang kita penilaian tak pilihan utama tapi tak dapat kerana kita salah pilih. Kita tibalah untuk sesi seterusnya, sesi jom masuk UMT. Lepas tu bila ada yang dah dengar ceramah forum hari ni, dia pun selepas kita bersama dengan baru mereka berjumpa, dia kata awak isi ke borang online tak tak isi ke jelas tu tidak terkecuali ya pelajar-pelajar di tahun akhir dan di program lingkungan UMT boleh juga mohon. Jadi jangan tunggu saat-saat akhir. Selalunya pukul 3, pukul 4 dengan tanya kesak sebab masa tu lah. Tahniah diucapkan kepada Urus Setia serta wakil daripada kumpulan penyelidikan dan fakulti yang terlibat dalam sama-sama menjayakan edisi Road to UMT 2022 ini. Diharapkan program ini akan dapat terus dijalankan pada masa akan datang untuk terus menarik bakal pelajar di luar sana untuk belajar di UMT. Seterusnya, sebagai tanda kenang-kenangan, jemputan dijemput untuk membuka kamera peranti masing-masing untuk bergambar secara maya.
dalam kiraan 1 sehingga 5. 1, 2, 3, 4, 5. Terima kasih di atas kerjasama para hadirin. Dengan terima kasih di atas kerjasama para hadirin. Dengan berakhirnya sesi fotografi itu tadi, maka berakhirlah sudah majlis penutup Road to UMT 2022. Oleh itu, bagi pihak Road to UMT 2022, saya merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada div-div kehormat dan para hadirin yang sudi untuk menyerikan lagi majlis kita pada petang ini. Saya mewakili warga kerja Road to UMT 2022 menyusun 10 jari andai ada kekurangan dan kesilapan sepanjang program ini berlangsung. Kita jumpa lagi pada tahun yang akan datang. Dengan itu, saya ucapkan terima kasih dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera.